Abang Din ni, Abang Din. Sat rokok lah. Dah naik, Abang Din. Abang Din sat rokok lah. Dah tak ada lagi tau next time. InsyaAllah. Amin, amin. Amin. Okay, dah boleh balik mak pengantin. Gubah kan? Oh. Satu-satu. Ambil yang set dengan satu. Ya, sini. Sedar ni tadi mati. Ah, Aisyah turun. Turun ke bawah dia dah. Ah. Okey. Ah, baru nampak muka tak tak ada macam perompak sama. Eh, turun sekejap. Turun sekejap sekejap. Tak nak. Tak turun. Tak apa, tak apa. Tahu ke mak? Ini apa? Yang main ambil cepat. Gambar. Dia tak boleh stop.